Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Baiklah kawan-kawan, memandangkan PDPR kita bersambung lagi. Jadi hari ini saya akan kongsikan cara mengajar, menerangkan dan menulis di skrin semasa kita melaksanakan PDPR online. Baiklah, hari ini saya akan gunakan beberapa medium, iaitu yang pertama Google Meet. Kerana saya pasti ramai guru-guru yang telah mahir menggunakan Google Meet. Yang kedua, Microsoft Whiteboard Offline. Dan yang ketiga ialah USB pen tablet jenama Huion. Sebenarnya terdapat banyak pen tablet di dalam pasaran. Terpulanglah kepada guru-guru yang mana guru-guru dah ada ataupun ingin membeli yang jenama yang ada di pasaran. Baiklah, sekiranya kawan-kawan tidak mempunyai pen tablet, tidak ada masalah kerana kita mempunyai mouse dan kita boleh gunakan mouse tersebut untuk menconteng ataupun menulis di skrin semasa kita sedang mengajar. Terlebih dahulu saya akan terangkan tentang Microsoft Whiteboard. Okey, Microsoft Whiteboard mempunyai dua versi, yang pertama online, yang kedua ialah versi offline. Okey, versi online, cikgu-cikgu boleh gunakan melalui portal Delima. Di dalam portal Delima terdapat versi online. Jadi boleh gunakan dengan login ID Delima masing-masing. Okey, tetapi hari ini saya akan terangkan Microsoft Whiteboard versi offline. Jadi untuk mendapatkan versi offline, cikgu-cikgu hendaklah download terlebih dahulu Microsoft Whiteboard versi offline. Jadi saya akan tunjukkan stepnya satu per satu. Baiklah, langkah pertama kita akan download dulu Microsoft Whiteboard. Okey, kita cari dulu Microsoft Whiteboard download. Okey, di sini saya dah klik. Saya akan pilih yang ketiga. Okey, 1, 2, 3 ni cikgu tengok microsoftwhiteboard.en.softonic.com. Okey, yang ni untuk download. Okey, paparan biru seperti ini. Dia ada dua pilihan sebenarnya, ada untuk iOS dan untuk Windows. Jadi cikgu pilihlah yang sesuai untuk laptop cikgu. Lakukan proses download seperti biasa sehingga cikgu-cikgu berjaya download Microsoft Whiteboard di dalam laptop masing-masing. Baiklah kawan-kawan, langkah seterusnya, apabila Microsoft Whiteboard telah tersedia di dalam laptop masing-masing, kita akan buka Microsoft Whiteboard tersebut dan ini adalah paparan muka hadapan Microsoft Whiteboard. Okey, saya akan terangkan secara ringkas apakah yang terdapat. Menu-menu yang terdapat di dalam Microsoft Whiteboard. Okey, sebelah kanan sekali kita ada menu. Kalau cikgu klik di situ, okey, selalunya empat perkara yang bahagian atas ni kita akan aktifkan dia. Okey, semasa cikgu nak menulis, cikgu kena offkan pen ni . Okey, lepas tu kita ada format background. Format background untuk latar dia lah, sama ada color kuning, biru, purple, ikutlah keselesaan cikgu. Okey, saya nak pilih warna putih sahaja. Okey, grid background dia, contohnya ini adalah muka surat kotak kecil. Okey, yang ni untuk graf, kertas graf. Macam tak berapa nampak tapi sebenarnya dia ada kotak-kotak kecil tu. Okey, yang ni pun kotak hybrid. Okey, macam-macam, pilihlah yang sesuai. Hari ni saya nak pilih garis satu sahaja . Okey, untuk besar dan kecilkan background itu cikgu hanya guna mouse. Okey, mouse, roda dalam dekat mouse . Okey, selepas tu dekat bahagian menu ni juga ada clear canvas. Selepas kita menconteng, kalau kita dah tak perlu yang tu, kita boleh buanglah. Okey, di bawah ni ada beberapa batang pen. Kalau cikgu perhatikan, contohnya saya klik yang pertama. Okey. Size mata pen tersebut, contohnya kalau saya klik di sini, saya ambil warna merah, jadi dia akan besar lah. Okey, bila saya nak tulis ni, cikgu perhati dia bergerak, tak boleh nak menulis, jadi kita kena offkan dulu pen ni. Okey, jadi kita off, kita padam, kita pilih balik pen. Okey, saya ambil warna merah tadi, nak yang besar. Okey, ni besar. Okey, contohnya saya nak buat kotak.
Okey, apabila sisi dia bertemu, dia akan cantikkan kotak tu lah bagi. Okey, contohnya saya nak buat triangle. Okey, dia akan bagi yang cantik lah hasilkan. Okey, ini adalah pilihan-pilihan pen yang kita ada. Ada juga yang colourful ni, rainbow pen. Mana rainbow pen tadi? Okey, orange. Kita ada highlighter. Okey, cikgu boleh highlight lah kalau nak guna. Yang ni saya gunakan mouse sahaja. Saya membuat pergerakan menggunakan mouse. Okey, kalau kita nak padam, kita hanya boleh padam yang tak cantik je, yang kita lukis-lukis tadi. Yang dah dibetulkan ni, dah tak boleh padam lagi eh. Lepas tu kita ada pembaris. Sekiranya cikgu nak gunakan pembaris, hamparan sebenarnya, hamparan dalam whiteboard ni dia sangat besar. Sekiranya cikgu nak ke kiri dan ke kanan, kita pergi onkan balik yang ni, active pen ni. Okey, kita tarik guna kesel. Okey, kita pergi nak sebelah bawah kiri lagi eh. Kita nak guna ruang yang besar. Contohnya cikgu nak guna pembaris. Okey, ini pembaris telah disediakan. Kita nak buat garisan atau mungkin masa kita nak buat garisan, kita nak guna pen, kita off lah active pen tadi. Okey, klik balik, cari pembaris. Okey, nak turun bawah. Katalah pembaris ni cikgu nak ke kiri atau menegakkan dia, tegakkan dia. Kita gunakan mouse, roda dekat mouse dalam letakkan mouse dia dalam ruang pembaris. Lepas tu katalah cikgu nak buat gambar rajah kan. Okey, kita nak atas sikit. Saya bagi contoh je lah ni eh. Nanti cikgu explore lah. Okey, dah tak nak guna pembaris, kita padam, kita pangkas saja, klik lagi sekali. Okey, lepas tu cikgu perhatikan di sini juga kita ada A, add text. Boleh taikkan apa-apa sahaja, sila jawab. Okey, boleh bagi arahan kepada anak murid. Lepas tu kita ada nota, nak masukkan nota. Kalau gambar rajah yang cikgu sertakan tu, cikgu perlukan nota untuk murid-murid. Kita type di situ. Lepas tu, ini adalah insert menu. Okey, insert image. Okey, image dalam bentuk nota. Contohnya, bahan yang kita nak kongsikan tu dalam bentuk gambar. Okey, saya klik kat situ. Contohnya, saya ada dalam bentuk gambar. Saya nak tunjuk kat murid saya gambar ni lah. Contoh kan. Okey, kita boleh tarik dia. Okey, nak ke kiri ke kanan. Okey, ini. Okey, lepas tu kalau katakan gambar yang kita nak cari tu, kita nak cari secara online, kita boleh klik Bing Image. Okey, contohnya kita nak cari apa? Saya nak cari, cikgu nak ajar sains. Okey, kita nak cari jantung. Okey, mana jantung yang sesuai? Okey, ni gambar jantung. Kita klik tanda plus tersebut. Okey, ni jantung. Okey, kita boleh besarkan jantung tersebut. Ataupun cikgu boleh nak suruh murid-murid labelkan jantung ni. Ataupun kita klik lagi sekali bahagian kamera untuk ambil gambar lah. Okey, seterusnya kita klik tanda plus. Kat sini pun ada macam-macam. Kalau cikgu perhatikan, kita tengok dari bawah. Kalaulah penerangan yang cikgu nak beri kepada murid adalah dalam bentuk PowerPoint, kita boleh ambil PowerPoint yang telah kita sediakan. Okey, contohnya saya ambil PowerPoint saya. Okey, dakwah Rasulullah lah. Okey, sebenarnya bahan-bahan ni kita boleh sediakan lebih awal. Okey, contohnya kelas kita besok, kita dah boleh siap masukkan dalam dah boleh masukkan dalam whiteboard kita awal lagi supaya kita tak kelang kabut esoknya. Okey, selepas tu besok kita just buka sahaja dan buat penerangan. Latihan pun kita boleh masukkan awal lagi eh. Tak ada masalah untuk kita masukkan awal, dan kita boleh juga gunakan untuk untuk kelas yang berbeza. Okey, ini insert PowerPoint tadi lah. Cikgu nak, bila dah masukkan semua, kita nak guna contohnya, dia akan tanya kat sini insert all slide ataupun nak selected sahaja. Contohlah kita nak terangkan slide ni je.
Okey, saya insert 4 slide sahaja. Okey, ni kita ready lah kita. Okey, nanti kita boleh susun kemudian. Okey, muka surat lain pula. Contohnya, cikgu klik tambah lagi. Cikgu nak masukkan Word document, mungkin nota ataupun latihan yang cikgu sediakan dalam bentuk dokumen. Okey, contoh yang saya ada kat sini. Okey, bersuci dari najis. Okey, kita klik je sini, insert. Okey, ini adalah cara-cara latihan yang telah kita sediakan dan kita masukkan lebih awal dalam folder kita, dalam whiteboard kita supaya senang. Jadi contohnya, bila semua bahan sini dah ready, okey, cikgu nak try dululah kan, nak tulis dulu contohnya yang pertama ni. Okey, kalau kita nak besarkan, kita boleh tarik sahaja. Okey, bila kita nak gunakan nota ni, kita nak menulis, pastikan kita tutup dulu active pen ni. Okey, supaya dia tidak bergerak eh. Contohnya saya nak gunakan pen biru ni lah. Okey, kali ni saya nak guna pen saya eh, pen Huion saya. Kita nak try dulu boleh ke tak eh. Okey, nama. Okey, contohnya masa kita nak ber-Google Meet dengan anak murid, kita akan sebut nama. Contoh saya sebut. Okey, Amirul. Okey, cuba jawab soalan nombor 1. Muntah kucing najis apa? Okey, dia kita yang tolong gariskan untuk dia. Kalau dia kata najis mukhafafa ustazah, okey. Kita pun tolong garis eh. Air liur anjing najis mural lazah. Okey, darah khinzir najis mural lazah. Jadi kita boleh tanda terus. Okey. Lepas tu begitulah seterusnya. Katalah ni nota. Nota ni kita nak terangkan kepada murid. Okey. Selepas cikgu menerangkan, okey, semasa kita buat penerangan tu, kita nak buat yang penting-penting tu kita nak underline, tu kita nak bulatkan ataupun kita nak guna highlighter. Okey, menuduh Nabi Muhammad sebagai gila, ahli sihir dan pendusta. Okey, begitulah caranya. Okey. Selepas semua bahan kita dah selesaikan dan kita masukkan di dalam whiteboard kita, kita akan ready untuk menerangkan kepada murid-murid kita. Baiklah kawan-kawan, seterusnya langkah yang terakhir ialah pada hari kita hendak mengajar, kita hendaklah menggunakan medium Meet, Google Meet. Saya akan buka Google Meet. Cikgu-cikgu boleh gunakan sama ada melalui portal Delima ataupun melalui Gmail biasa eh. Jadi saya akan gunakan portal Delima hari ini. Okey, kita new meeting, start an instant meeting. Okey, lepas tu saya offkan kamera dulu. Okey, ini adalah link. Kita copy link dulu, simpan. Nanti kita akan share dengan anak murid kita. Saya akan simpan di sini. Okey. Dan peringatan juga, sebelum kita membuka Meet, pastikan kawan-kawan telah membuka Microsoft Whiteboard di bawah eh. Sebab nanti jika kita tak buka awal-awal, kita tak boleh nak present now. Okey, button yang kat bawah ni kita pergi klik present now. Okey, a window. Okey, jadi dia dah boleh trace eh. Boleh trace Microsoft Whiteboard di sini. Kita klik share screen. Okey, sekarang ni murid-muridnya, kalau cikgu perhati di bawah ni, meetgoogle.com is sharing a window. Jadi, dia sedang menunjukkan anak murid kita sedang melihat paparan yang ni. Jadi, kita hide dulu paparan yang ni. Saya buka balik Meet. Pada video yang sebelum ini, saya pernah kongsikan kepada kawan-kawan cara hendak split screen. Macam mana nak bagikan screen kita kepada dua bahagian. Supaya senang kita melihat apa yang murid nampak pada screen. Jadi saya akan split screen ni. Caranya ialah kita klik button window dan kita klik arrow ke kiri atau ke kanan, terpulanglah pada cikgu. Okey, sekarang bahagian yang sebelah kita dah ada Google Meet. Okey, yang satu lagi kita akan buka whiteboard. Saya akan klik sekali lagi button window dekat screen dekat keyboard. Lepas tu saya akan klik arrow serentak. Okey, jadi ini yang murid nampak. Kita sebagai guru, kita akan
menggunakan bahagian yang ni. Okey, contohnya. Okey, bila murid-murid dah masuk dalam kelas kita, kita dah admit semua murid kita, jadi kita bolehlah mula mengajar dan cikgu boleh menerangkan. Sekiranya cikgu perlu menulis di skrin, cikgu bolehlah menulis di skrin tersebut. Contohnya, apabila kita dah siap penerangan. Okey, contohlah saya nak mula menulis. Kita offkan dulu pen. Okey, saya akan gunakan pen saya sekarang. Saya akan klik pilih pen warna oranye ni. Okey, contohlah masa kita penerangan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah. Okey, kita akan klik macam tu. Okey, terpulanglah ikutlah mata pelajaran cikgu macam mana. Okey, selepas tu kita nak pergi ke next. Muka surat yang seterusnya, cikgu susunlah nanti eh. Okey, jadi ini yang sebelah kanan ialah Microsoft Whiteboard yang kita akan uruskan, yang kita akan gerak-gerakkan dan kita akan tukar-tukar. Sebelah kiri adalah Google Meet yang murid-murid nampak. Jadi pada waktu ini murid-murid dan guru boleh bersoal jawab. Okey, sekiranya contohnya kita bagi latihan, saya akan cari latihan. Latihan ni kita nak murid-murid buat sama-sama dengan kita kan. Okey, jadi murid-murid akan nampak, kita pun akan nampak apa yang terpapar di skrin yang murid nampak. Jadi kita taklah risau. Kadang-kadang kita fikir murid nampak tapi sebenarnya murid tak nampak kan. Okey, kalau macam ni kita lebih yakinlah. Okey, contohnya kita nak bersoal jawab. Tayamum ialah okey apa? Kita bolehlah berbincang bersama-sama dengan murid. Okey, contoh kita nak cuba sekarang ni jawab soalan ni bersama dengan murid berbincang. Tayamum ialah okey, saya suruh murid nama Iqbal tolong jawab. Okey, Iqbal pun jawab menyapu. Menyapu debu tanah yang suci ke mana? Ke muka. Okey, bolehlah tulis. Okey, nombokan cara-cara tayamum yang betul. Okey, kita tengok yang bawah sikit lagi. Okey. Yang ni nombor yang pertama menyapu debu tanah. Mula-mula mengambil dulu debu tanah. Okey, nombor satu. Okey, cikgu ingat bila kita nak guna pen, kita kena matikan dulu yang ni supaya dia tak gerak-gerak lagi . Okey, nombor satu, ambil dulu debu tanah. Ambil debu tanah nombor satu. Lepas tu, sapu ke muka. Okey, lepas tu, tiga dan nombor empat. Baiklah kawan-kawan, begitulah seberingkas tajuk video saya pada hari ini, iaitu cara mengajar, menerangkan dan menulis di skrin semasa PDPR online. Okey, semoga kawan-kawan semua faham dengan penerangan ini dan semoga video ini bermanfaat untuk kawan-kawan. Okey, selepas kita melakukan beberapa step yang telah saya terangkan tadi, okey, bila kita dah bersedia, jadi bolehlah kita mulakan PDPR kita bersama dengan murid-murid. Okey, terlebih dahulu, jika tidak yakin, kita bolehlah buat latihan sendiri. Pastikan semuanya sudah ready dan dalam keadaan sedia, barulah kita mulakan PDPR tersebut. Okey, semoga video ini bermanfaat untuk kawan-kawan dan dapat menggunakannya semasa PDPR online nanti. Okey, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.